kata. Weh, apa drive aku? Nak drive pergi ni. Hai hampa, Assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. So, di hari yang indah ini, waktu petang yang indah ini, Hakim, ambil mic. Kenapa cakap macam tu? Dah tu nak pergi gunting, kena yalah, betul lah, hari ini hari yang indah di mana saya hari ini berbesar hati untuk menemani Hafiz Hakim pergi gunting rambut. So, awak berbesar hati, biasanya tak berbesar hati lah teman aku. Kecil je hati. Sebab apa? Sebab tadi tu tak rajin. Dia suka ajak saya tak rajin. Tapi tak payahlah cakap macam tu. Nak menampakkan kata saya ni tak baik pula. Nampak macam terlalu teruja, mesti ada something nak suruh belanja ke apa ke. Tak, mana ada. Tengok kalau betul lah aku nak ajak Hafiz mana-mana, dah suruh dah pakai elok sikit, tengok dah. Laki kalau keluar dengan perempuan ni memang dia suka pakai simple. Kalau kita pakai handsome, laki perempuan lain tengok. Kejap, diam. Laki ni kalau kita keluar dengan dia pun memang suka pakai simple-simple, pakai seluar track shoot je hampa. Dia pakai ni t-shirt ni okey lah. Ni kalau dia tukar pakai jeans sikit ke cargo okey lah. Dia keluar pakai track shoot je hampa, tapi it's okay sebab aku cakap aku ke nah, jom teman aku gunting je pun. Aku tak cakap jom teman aku pergi overseas ke apa, tak ada. Tak lah, dia cakap kita ni berbahasa hati, orang nak minta belanja. Tak, mana ada. Tak biasa perempuan macam tu. Biasa perempuan mana pula dia? Tengok tu. Perempuan mana? Dia nak kata perempuan. Tak lah, biasanya kalau ayat-ayat macam tu dah boleh agak dah. Tak ada. Aku tak macam tu. Perempuan lain, perempuan lain dekat luar sana tak kan? No. Dah teman kan, jom belanja. Dah. Kami tak macam tu. Okey, wanita di seluruh dunia ini tak macam tu. Okey. Semua wanita macam tu. Tak macam tu. Tak macam tu sebab dia tak minta bagi. Nak tunggu orang minta ke baru nak bagi lah. Macam tu lah perempuan. Tak, betul lah. Kata tapi takkanlah nak kena ajak kan. Takkanlah kita nak kena ajak lelaki kot. Nak kena jadi romantik. Takkanlah nak kena ajak. Jom lah you. Apa takkanlah. You tak nak ke belanja I dah kenal you. Tak nak ke macam tu? Takkanlah kita nak buat macam tu kan. Mesti lelaki yang approach kita. Takkan kita nak approach lelaki pula. Mampu lah tu. Kalau macam tu lelaki pun nak buat macam tu. Tak suruh contoh lelaki duduk dah. Tak nanti kau lelaki suruh tolong tukar lagu kejap. Apa? Dah tak minta? Kita nak buat macam mana? Macam perempuan. Dah tak minta bagi tak mau? Kalau lelaki kan. Contoh gaduh pula dah. Lelaki duduk dalam kereta. Tak ada lagu sekarang ni? Nak pasal lagu tak? Nak pasal lagu apa tak? Tak ada. Hafiz, memanglah tak ada lagu sekarang ni. Aku tengah shoot. Kalau copyright ni nak buat contoh. Sebagai contoh. Hantar dah sebagai CONTHON. So hari ni adalah hari yang di mana saya nak teman Hafiz Hakim gunting rambut. So hari ni rambut dia dah macam apa? Dah macam bulu ayam dah sekarang. Itu salah buat tinggi sangat. Lepas tu itu nak pendekkan. Tapi kedai tu tak pandai cara pendekkan macam mana. Dia tak sama macam Pak buat. Hari yang penting pula kan pergi gunting. Tapi tadi tu hari penting jadi hari lain lah. Malam sehari sebelum hari penting yang saya tunggu-tunggu nak pergi event YouTube selama saya minat YouTube. Kan? Itulah kepala nak tengok sebelah. Kalau saya tengok you selalu jadi macam blushing pula kan. Saya tengok belakang jugalah. Kecil. So kita jumpa dekat Aiden Barbershop. So macam biasa dah kita punya barber memang kita pergi Aiden Barbershop. Sebab apa? Budak-budak AI memang selalu gunting dengan Pak I. Tak Pak I, pekerja-pekerja lain. Yes. Kita orang pergi gunting tempat lain melainkan Aiden cuti. Aiden cuti setiap Isnin. So Isnin je kita orang contoh hari Isnin tak ada nak gunting sangat, memang terpaksa pergi kedai lain. Dah sikit-sikit promo apa? Apa yang bukan bayar kita pun. Tak ada lah. Trust tak nak tak. Kita ambil hati Pak I je. Sikit-sikit. Ambil hati Pak I lah. Ambil hati Abel. Tak nak ambil hati Abel. So jumpa dekat Aiden Barbershop. Tak maaf Abel. Takut lagi. Ya Allah, seg
segoknya. Anak siapa lah ni, anak perempuan. Dia terbalik ya segok lelaki ke perempuan. Segok untuk penggunaan dia semua boleh guna. Tak kisah lelaki ke perempuan. Tapi itulah tadi aku kalut sekarang tengok bulu mata pun tak bubuh hantar dah. Sekarang pun tak bubuh. Kita mana wah mesti makan. Botok. So kita dah sampai dah ada barbershop kat belakang. Allah gelapnya muka aku. Dah depan sikit. Ha, tu kan ada lighting sikit. Tak ada beza pun. Lama sikit kan sebab mesti ada orang ramai. Aku tahu lah macam tak pernah main teman gunting rambut. Mesti lama. Berapa? Ui, penuh orang oi. Oh, ramai ke? Okay, tak bye-bye. Take care. Take care tau. Jubuk betul. So, hampa. Hari ni bukan konten di mana saya nak teman Afi Hakim. Konten ni kita berdua je tau. Kita je tau. Ini mana saya nak balas dendam kat Afi Hakim. Sebab apa? Hari tu apa ingat dah konten yang dia prank saya tu? Oh, banyak suka prank-prank orang ah. Dia prank aku untuk orang perempuan. Lepas tu mama komen kata Una jealous. Mana ada, saya tanya je kan. Mana ada saya jealous pun. Saya tak jealous. Saya tanya kenapa tiba-tiba ada barang perempuan. If kalau betul dia bawa kawan perempuan dia ke, tak apalah ikut dia lah kan. Tapi 3 pagi saya tak tahu. Tapi tak apalah, saya tak kisah apa yang tu. Tapi berani dia prank saya macam tu lah. Memang berani mati lah dia. So hari ni saya nak balas prank dia balik. Yang di mana saya nak prank dia. Memang prank ni paling jahat lah. Dia ingat dia punya prank tu jahat. Saya punya prank lagi jahat. Biar dia sakit jantung. Okay, so Hafi Hakim dah tak ada dah. Hafi Hakim dah masuk the barbershop. Dah masuk kedai lah barber. Lama, Mike. Kita tutup lah. Kita nak tahu mana Mike? Saya dah lama sangat dah tak buat konten prank. So jadi kekok sikit. So hari ni kita nak prank apa? Berani sangat lah prank aku lah. Ini memang saya nak balas balik prank dia. Yang di mana kita nak prank. Tada! Prank batu berdarah. So sekejap kita minta Hafi Hakim. Kita nak batu berdarah. Ni apa? Dah lah ni dia bukan ni, dia sirap je hampa. Saya dah try dah kat rumah. Hampa tahu tak rasa dia pelik sangat lah hampa. Dah nak buat kat mulut. So dalam kereta Hafiz ni kekurangan tisu. Saya baiklah saya standby juga tisu saya. So saya pandai-pandai dia lah kalau dia nampak tisu ni. Tak kena baju lah, dalam baju putih. So satgi cara-cara dia kita nak prank ni macam mana. Kita ajak lah dia pergi beli makan apa-apa kan. Beli apa? Beli food vendor ke. Lepas tu kita buat makan. Lepas tu tiba-tiba kita batuk ke kan. Lepas tu kita batuk. Pandai kan dia prank aku kan. So Sagi kita tengoklah dia punya kerisauan tu ataupun tidak. Adakah dia apa? Dia risau, dia terus nak bawa kita pergi hospital ataupun dia agak-agak dia tahu kan kalau saya nak buat prank ni. Harap dia tak tahu kot noh. Kan dia tak tahu kan. Hampa janji lah jangan bagi tahu kat dia nah. Hampa duduk senyap dia. Ni kita rahsia kita je. Okey. Lagi kalau saya gigit kan tu lah kat mulut dah merah dah. Macam tu. Dia duduk dalam ni, nampak bentuk dia macam bentuk ikan ni. Sagi lepas kita makan kan. Tu kan kita buat sembang, buat macam konten biasa, macam tak ada apa kan. Macam dia buat kat saya tu kan. Lepas tu dah habis makan kita letak kat ni. Lepas tu kita gigit. Tu buat betul. Macam tu ke? Kan? Dah. Kita makan. Pening dah kepala aku. Sekejap saya fikir ni macam mana. So nanti korang kita tunggu Hafiz dulu. So korang stay tune lah konten ni. Okay? Kita tengok dah macam mana kejadian dia. So jom let's go. Kita prank Hafiz. Darah. Ya Allah, handsome-nya. Anak siapa ni? Anak siapa ni? Saya nampak rendah. Oh patut lah nampak. Dah nampak lain lah. Tak selalunya perempuan kalau tengok lelaki berlepas gunting rambut. Apa sih aku nak cakap macam tu? Dah.
Dia nampak handsome. Tu dah puji sikit. Tak nak? Ya, dia tak nak lah. Oh, biasa. Okey. So, Nampak? jom. Pergi mana? Beli makan lapang. So, geng, kita dah settle dah. Fiakin dah settle dah gunting rambut. Kita nak pergi beli makan. Lepas tu pergi lepak-lepak dekat tasik. Yeay! Cepat, yeay! Yeay! Kenapa muka aku tu? Ye kat mana? Okey, so kita dah sampai dekat Tasik Lake Point. Tapi Hakim dia tengah beli tahu gede. Alah, tahu bergede habis pula. Macam mana kita nak prank ni? Oh, tak apa-apa, saya makan laksa tu kan. Laksa. Wait. Kelak darah. Pandai. Kita berada dekat Lake Point. Itu rumah lama saya. Ya dah, apa? So kita bila pakai depan tu kan. Okay. Start our prank. Macam mana saya nak buat prank ni? Saya buat prank ni prank saya ni agak bongok sikit. So tak apalah, jadi dah kan. Kita nak tengok sama ada dia risau ke tak. Agak dia risau ke? Una okey ke? Una mampu dah ke? Oh, takkan gitu kan? Tiba-tiba dah royak aku nak mampu. Dia lama. Dia ni beli laksa ke buat laksa? Tak apalah, kita sambung record balik time kita nak makan, okey? Nanti kita bincang hal masa depan kot. Masa depan. Yalah, masa akan datang ni kita nak buat apa, nak jadi apa, mau so nanti kita mulai. Okay, so kita nak pergi cari makanan untuk Afiq pula. Sial, takkan dia nak tengok saya je makan kan. So hari ni kita buat konten mukbang lah. Kita buat konten mukbang makan. Okay. Aku dah kehabisan idea dah. Tak tahu nak buat idea apa. Banyak kali dah kata jom lah si konten mukbang lagi kata tak nak. Yalah. Tiba-tiba ajak dulu dah makan nasi sikit mukbang kena makan nak. Tak apalah. Mukbang tak sebisa. Nak viral makan mukbang kita beli McD atau KFC. Tak apa, nanti kita buat konten mukbang pula. Kalau hampa okey, kami buat konten mukbang, hampa komen dekat bawah, okey? So jom. Let's go. Kita sambung balik, okey? Go. Okay, so kita dah sampai dah dekat Lake Point. Okay, so Tasik ini Lake Point, bukan sampai Lake Point. Betul dah sampai Lake Point depan tu. So, kita ini buat konten santai-santai je. Kita nak berdate. So, saya beli soya. Tengok ni, soya ni paling sedap ni, paling favourite saya. Kalau korang nak ajak saya lepak, korang pastikan sembah soya kat saya. Siapa nak ajak lepak? Tak tahulah, takut orang ni nak sponsor apa semua. Soya ni memang saya soya favorite. Tu tak sedap. Sedap soya ni. Tak sedap. Soya sedap ni soy lagi. Soy tu dia kosong. Soya ni dia ada macam bijiran soya. Bijiran apa? Bijirin. Dia rasa lemuk macam kita makan nasi soya ni. Kalau korang nak sihat, nak sihat. Macam korang contohan tak nak makan nasi, minum ni. Dia macam soya dah ni. Loh, kesiannya Hakim makan ni sosis je. Sosis dah je. Ini Una teringin makan laksa. Ya, salah buku. Dalam lagi. Una teringin makan laksa, so kita kat belakang. Sosis ni kalau korang pergi 7 ada. Mahal lah sikit sebab benda kena panaskan kan. Saya ni pun teracun dengan si Ecoh dengan Rino. Dia beli ni. Saya teracun dengan Una. Dia beli. Oh wow. Dia ada dalam ni kalau yang kecil. Dia ada 2 saiz. Yang kecil. Awak? Tak ada campur. Mana dah tahu kat tu. Tutup dah kat tu. Makan sosis dulu. Sosis dulu. Nak rasa. Kalau macam bubuk itu, moi itu aku makan pakai straw. Yang mana tengok apa? Story Hakim itu yang saya makan apa? Sedap. Moi. Tak tahu beli dua. Tak fikir mesti ada situ. Awak yang tadi tak abang? Tak tahu. Okey. Sementara kita tengah makan-makan ni kan. Aku nak tanya mu lepas ni kan. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Lepas ni kan Mu akan dirilis kan. Kan lepas ni tak payah nak main shoot content. Tak payah main office sangat dah. Jarang-jarang dah. Apa pula plan next lepas ni? Nak buat apa pula? Yalah kan nanti tak gaduh nak main office dah. Mesti selalu kalau kita stay partner content sekalipun mesti jarang main office dah. Sebab main office je pun balik office tu boleh lah nak shoot risau. Ya Allah memanglah. Tak contoh masuk office aku tak masuk office. Balik office kan boleh. Kau aku duduk sini je. Tak. Plan. Ya, plan. Ini kan. Plan aku YouTube lah. Selain daripada YouTube ada lah bisnes kecil nanti. Plan aku tu je. Ada, tak sedap. Kalau bisnes pun mungkin ada, tapi bukan sekarang. Tahun ni patutnya tak sesuai. Aku nak buat bisnes buat 3 tahun kan. Cuma bila nak start bisnes tu, kebanyakan lelaki ni akan ada bisnes yang sama. Contohnya kita nak start bisnes ni, kawan kita pun dah buat itu. Contoh macam hari tu, sepatutnya bulan puasa tu saya keluarkan perfume. Tiba-tiba Nazira keluar perfume. Okay, awak perfume pergi support. Awak dia macam Fini, Ani. Banyak benda nak buat, tapi semua kerana rasa macam tak no good betul-betul. Bukan setakat tak plan betul-betul. Dia sebab tak tahu lah, sebab terlalu sayang dunia YouTube sampai kan saya ni jenis macam tak boleh nak. Kalau kita fokus 2 benda kan, setengah orang boleh fokus banyak benda dalam satu masa. Tapi saya jenis macam nak bagi stabil dalam satu benda dulu sebelum kita start satu benda baru. Macam tu. Oh, so jadinya mu nak buat bisnes lah. Lepas ni Kok mana aku kena buat bisnes. Kalau tak buat bisnes pun, contoh lah one day dah tak ada nama dalam YouTube aku kan. Aku dah tak ada nama apa semua. Maybe aku back to normal. Back to normal maksudnya? Macam orang. Sekarang tak normal ke? Ni kadang-kadang. Tak maksud aku. Kenapa salah back to normal? Tak maksud aku, maksudnya kerja yang ada macam orang normal, kerja 8 pagi 10 malam. 8 pagi 4 petang. Dah kata back to normal. Ingat kan tak buat normal dulu ni. Kadang-kadang fikir tak dulu masuk sini sebab nak kerja macam ni. Bila dalam lama kau rasa rindu nak vibe lama. Tapi dalam masa sama, kalau boleh tak nak kembalikan vibe lama. Sebab yelah kita dah jejak apa ni, kita dah start vibe baru. Takkan kita nak sayang lah. Sayang lagi lah. Sayang lah. Apa dah? Tak. Mungkin ada plan. Cuma saya tak nak bagi tahu orang semua orang. Walaupun orang sekali pun. Oh, rahsia lah ni? Rahsia. Okay. Oh, rahsia. Janganlah. Bukan rahsia. Sebab benda kita tak pasti jangan kongsi. Bukan. Tersedok. Dia tongkong lah ni. Sedap kan? Wow. Ni RM4 lebih. Ada. Habis. Ada punya cheese tak dia. Dapat sikit tapi bila makan banyak. Rasa kecil. Nampak kan? Tak buat. Kata langkung sakit. Tak macam tak best vibe macam ni shit. Ha? Kenapa? Sunyi sangat. Sunyi sangat. Buka lagu. Sunyi. Nampak? Tak. Okey. Okey sedap kan? Tak ada apa lah. Makan. Okey. Apa? Tak ada apa lah. Kenapa? Makan je lah. Makan dulu. Oh, lepas tu Teringin. plan kedua. Ceritanya. Lepas tu plan kedua. Point. Lepas tu 3. Pakcik tu. Kat Panda. Lepas tu plan ni. Lepas tu tak ada second plan pula. Banyak plan. Cuma aku tak berani nak cakap dalam konteks. Takut orang kata, weh Nah.
apa? Weh. Awak ni. Apa berlaku? Bodoh lah. Makan benda tak apa tak ada apa berlaku? Ni. Makan apa makan? Ni sosis tadi lah. Takkanlah sosis je. Makan sebelum ni makan apa? Ni. Nah. Banyak dah kau. Nak pergi ni? Nak pergi klinik klinik lah berdarah macam tu nak pergi sini apa? Tak payahlah. Duk makan pun tak jadi apa juga. Nak makan apa tadi? Ha? Makan apa tadi sampai ke berdarah macam tu? Kau ada sakit? Ada sakit? Tak. Tak beritahu aku. Mana ada, tak sakit apa pula. Ada tu? Ayat masuk ada. So, tahu. Try tengok aku. Aduh. Jenis tak beritahu aku macam ni lah. Ada penyakit tak beritahu. Lepas tu tak nak shoot macam ni. Macam ni susah. Pada pun bobel kan mau diam lah. Aku dah masalah je kalau aku tak bobel hang. Macam ni sorok-sorok hang kalau ada sakit apa-apa bukan nak tak beritahu aku pula. Aku kena ni kalau jadi petang ni okey. Aku boleh pergi klinik lagi kalau contoh malam-malam kau apa semua duduk seorang-seorang kau. Lol. Apa ni ya? Tunggu kat kursi yang rehat dulu. tak okey lah. Apa sedap badan. Tiga dulu. Nanti kat tak yang Aku nak hitam tu. Relax dulu tu, tak ada bercakap. Pergi klinik. Kat ni. Tak apa je lah. Terus kalau buat konten tak aku pergi klinik ke. Tak payah. Kenapa? Buat konten kepala otak lah tengah emergency macam ni nak buat konten ha. Ingat ni konten sebenarnya semua benda nak buat konten. Duk ikut sangat orang tu cakap kalau nak pergi klinik buat konten lah nak tengok Hana sweet pergi konten. Kepala dia sweet. Tengok dia punya emergency macam ni sweet kepala otak dia. Asap tak sedap habis. Jangan laju sangat. Oh ni, sakit kan jadi benda lain ni. Benda lain apa aku dah kereta bukan kereta bola. Dah jangan laju sangat. Pelan-pelan lah. Laju apa 90 je pun tak sampai 100. Ha ni celah mana laju. Pelakok tak dah. Dah jangan laju sangat. Buat pelan-pelan lah. Pelan dah ni. Tak ada tepi lori tak ada laju. Sekejap aku rasa nak muntah habis. Mana duduk? Tahan lah dulu kejap. Pergi klinik ni jangan buat lawak pula nak muntah lagi tau. Mana ada kepala awak? Betul lah nak muntah. Pergi klinik ni. Aku nak pegang hang tak boleh gila. Pergi kalau apa? tak. Ada rekod apa lagi? Bobol ada buat kontennya. Hari perangai. Penting konten ni sebab dah sakit. Beh, itu aku mana? Baru ni aku check kat doktor. Dia cakap aku ada masalah aku. Buasir ada. Buasir kat botol habis. Ya aku nak makan ubat habis. Ana tahu ubat aku. Ada tosir lah. Ni ubat aku. Buat apa? Besar lah nak drive kereta ni. Ni ubat aku habis. Buat apa? Ubat tadi yang aku makan untuk keluarkan It's prank. Bodoh ni kita nak dekat dengan Tak, masalah aku batuk tadi bukan batuk betul-betul bukan batuk saja apa. Batuk ni dah sedap.
Takkanlah aku okey je lah, Pi. Bener apa klinik? Pergi klinik apa jawab doktor yang prank tu? Janganlah. Wah, kena bawa je kat klinik. Tak malah nanti nak kena nak cakap apa kat doktor. Cakap lah nak ubat bagi otak ni tak prank orang. Kesian kat orang nanti. Oh, mu tu hang buat prank kat aku. Tak prank, prank yang boleh masak akal ni dah prank dah memang mana akal. Aku dah takut darah. Aku dah dengar pening darah, aku dah tengok semua banyak tadi. Tapi aku pelik lah tadi. Betul ke aku nampak pening elok. Nak, betul lah ni. Nampak dah lah. Tak, aku tak tahu darah tekuk ni macam mana. Sebab aku ni je ni memang tak boleh tengok darah. Habis. Yang aku tak banyak dah, Pi. Yang tak banyak, 3 berapa? 8? Tinggal 2. Ya 2 tu sebab tadi belah batu. Mu ingat aku nak cakap belah hatimu? Nak belah hatimu. Tak. So macam mana perasaan Hafiz Hakim selepas di prank? Darah batu berdarah. Macam dia cakap tu lah. Darah kepala otak. Awak perempuan ni daripada awal tak beritahu aku dia ada penyakit. Jadi geram lah. Kalau tak aku boleh studio lah contoh lah. Aku dah tahu lah sakit ni apa semua. Tak boleh ni. Contoh tak boleh makan benda tu kau. Tak boleh ni kau apa semua. Tak adalah, selama aku hidup aku tak ada alergi langsung, tak ada penyakit, alhamdulillah lah. Kalau penyakit macam penyakit demam ke. Wah, penyakit kat hatimu lah. Yang mu tu penyakit kat hati aku buat konten prank itu. Boy. So, sorry dekat lah. sikit kamera tak masuk tu hang tu. Nampak? So, itu saja konten saya. Konten tidak bermanfaat kepada partner dia. So, tapi aku dah ni lah, aku dah plan dengan depa lah. So, tak boleh salahkan aku je. Depa yang minta bala balik prank hang. Memang depa minta bala prank, tak ada lah prank siapa darah-darah mu risau kau orang. Aku tak takut darah lah ni, aku takut bau. Sampainya hati. Ada. It's a prank. Hafiz Hakim dah kena prank. Prank batu berdarah pada muka. Macam tak ada prank lain nak buat. Tak ada. Yang ni je. Yang ni je. Nak minta. Dia minta prank lain. So lepas ni kita boleh prank lain. Kita prank apa ya? Tak ada buat konten prank. Konten banyak lagi boleh buat konten. Tak nak. Banyak lagi aku boleh buat konten. Kenapa mu nak prank aku? Saja sebab orang suruh. Ada orang suruh balas kan? Tak ada lah, buat lah. Siapa suruh balas? So saya dah puas hati dah balas balik prank. Dia dah gelabah bulu dah. So saya tak nak lah biar prank lama-lama. Sebab apa, rasa darah ni tak sedap langsung. Sebab tu kejap je. So itu saja konten saya pada hari ini. Saya dah balas prank dia pada muka. Prank aku sangat kan. Prank darah. Prank darah pula. Prank keluarga perempuan lain. Saya prank darah, batu berdarah. Saya harap konten ni tak kena limited lah. Risau kok. Itu saja konten saya. So saya minta maaf yang mana nanti marah saya kata tak patut buat konten macam ni. Saya dah tak tahu. Konten macam ni biar kita nampak dia ambil hati pula. Dia risau tak? Rasa betul diri ni. So jumpa kat next konten. Bye korang. Assalamualaikum.